Hai guys, hari ni Brother Bear ada new stock, iaitu Neo Smart Otoscope Visual Ear Cleaner. Octopus? Apa benda tu? Orang kata otoscope ni octopus. Lapar tu. Octopus? Mana dah tahu kita dengar octopus. Habis apa benda tu? Ni nama dia Otoscope Ear Cleaner. Kita boleh buat apa dengan ni? Kita boleh korek telinga sambil tengok telefon. Canggih tak canggih? Macam mana korek telinga guna phone Macam pelik je, cuba explain sikit. Macam ni. Nampak tak? Jelas ke? Nice. So, LUMACARE ni memang sesuai dengan semua usia, daripada newborn sampailah tua. Haiwan peliharaan korang pun boleh pakai. Sebab apa? Dia punya sizing hanya 3.6 mm. Kecil kan? Sangat-sangat kecil. Dia juga mempunyai chip yang boleh mengawal suhu kepada mala. So, korang punya kulit telinga tak akan melecur walaupun ada LED. Dia juga didatangi dengan wayar dan prop cover untuk korang tukar setiap kali guna. Okay? So, grab yours.